MBS setelah bila Tun Daim beritahu kepada saya, saya kena beli. Saya kena sebut nama. Tun Daim beritahu kepada saya bahawa saya mesti beli MBS. Saya kata, kalau saya nak cakap dengan dia, kalau nak beli MBS, harga RM3 lah. Oh, mana boleh RM3? Saya kata, okey, kalau tak boleh RM3, kalau Tun nak searah, saya beranggil maksimum RM5, saya kata. Kalau maksimum RM5, 224 million saham, RM5 kali ini tak sampai, baru lebih kurang dalam 1 bilion. Tapi kalau saya kata harga pasaran, 224 million kali 3, baru 600 something million. Jadi saya dah kekurangan, lebih saya bayar tu 400 million. Bahawa 400 million, kerajaan nak pergi hutang di luar negeri pun pada masa tu nak dapat 400 million, bercalak kaki. Jadi saya bagi 400 million. Dengan saya buat bahawa jualah kepada saya harga RM5. Lepas itu satu hari tak ada, diam. Next day Daim kata, no, RM8. Lepas kata RM8, saya diam lah. Saya kata, saya tak boleh beli. Lepas tu baru keluar, you don't say no to Prime Minister. Yang ni semua ni, tak keluar pun kalau kita habak kata tu ni, nah, mana dia tadi dia tertipu, mana aku pernah kata apa pun. Tapi itu terlekat, you do not say no to the Prime Minister.